Kita nak ulang kaji sikit apakah apa tu pengajian ataupun sesi tajwid kita. Mari kita sama-sama ikuti paparan kita, iaitu menyempurnakan bacaan idgham pada kalimah dalam ayat yang ke-14. Dua kalimah yang kita nak beri fokus, ayat yang ke-14, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bermula daripada fa'amanat, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa'amanat ta'ifatum min bani Israel. Bani Israel wa kafarat Sallallahu alaihi wasallam ila akhir ayat, iaitu dua kalimah fa'amanat ta'ifah dengan wa kafarat ta'ifah idgham, maknanya kita masukkan bunyi ta ke dalam huruf ta dua kalimah tadi, fa'amanat ta'ifah dengan wa kafarat ta'ifah. Makhraj yang sama, tiga huruf itu ia keluar hujung lidah, ta da ta, ta da ta. Kat sini kita dua huruf lah, maknanya huruf ta dengan ta makhraj yang sama tapi sifat yang berbeza. Ha, ta sifat lain, ta ada sifat tebal dia. Jadi masuk bunyi ta tu ke dalam ta, komplit, sempurna maksud dia. Ha, tak ada bunyi ta tu, dia terus pergi. Kan? Fa'amanat ta wa kafarat ta. Ha, jadi itulah pengajian ataupun ulang kaji kita pada hari ini. Kerja rumahnya, bukan kerja rumah. Barangkali ada ibu-ibu ayah sekalian boleh kongsikan. Sebab idgham ni ada banyak praktiskan. Kan? Praktis dan juga ada nama-nama dia. Ada mutajanisain, ada mutaqariban, mutamathilain. Ibu-ibu, ayah-ayah sekalian jemput untuk kongsikan dekat ruangan kami. Idgham apa hari ni kita belajar tadi kan? Selamat mencuba dan selamat praktik dengan guru Al-Quran kita. Wallahualam.